Transfer recap guys. Okay, transfer window ada beberapa hari saja lagi. So hari ni kita rekod 29 hari bulan. So kita akan put 30 hari bulan. Okay, transfer deadline adalah 1 September 1 September 11 malam waktu UK. So waktu Malaysia adalah 2 September 6 pagi. So hampa expect kami akan put banyak transfer video sebab tak boleh nak simpan video ni. Kalau kata rekod hari ni esok kena put ataupun put hari yang sama. Sebab itulah hari ni kami put 2 video. Sebab transfer window akan bergerak cepat kan. Akan bergerak cepat dalam masa 3 hari saja lagi. So kalau siapa yang tengok video ni dulu, jangan lupa untuk tengok video sebelum ni. Kami buat EPL review lah. So check out juga. Okay, aku nak start dengan Man United dulu. Nak kata finally Erik ten Hag dapat major target dah since beginning of summer lah. Anthony. Aku rasa Anthony ni good player, sangat-sangat good player. Finally lah depa ada yang main right winger tapi left pakai kaki kiri kan. So finally depa ada player macam tu. Aku rasa Anthony ni good player tapi harga dia terlalu mahal. And aku apa yang tak suka pasal MU dalam deal ni adalah depa late sangat depa punya deal ni dengan Anthony. Depa nak kejap Frankie de Jong sampai ke mampus kan. Sampailah kali Anthony dapat kena bayar 100 juta. Which is bagi aku dia tu bagi aku 40 juta ya dia tu. Tapi mungkin Ten Hag betul-betul desperate, MU betul-betul desperate bayar 1 juta. Nevertheless good player lah. Memang sangat-sangat good player. Lepas tu MU sekarang target depa nak cari seorang lagi striker kan. Tak silap aku depa inquiry pasal Aubameyang tapi kata Aubameyang prefer Chelsea. So tak tahu macam mana ada next target untuk Manchester United. Tapi signing yang sebelum signing tu depa sign Casemiro yang tu dah banyak rectify banyak position yang lama kita kata MU kena rectify, iaitu defensive midfielder. And bila Casemiro masuk ni aku rasa dia solid lah. Dia memang natural ball winner. Mungkin in terms of passing tu dia kena perbetul sikit. Tapi in terms of defensive tu kiri kanan aku rasa protection dekat untuk back four tu solid dah. Aku setuju dengan Hang. Hang kata ke Anthony harga apa 45. So aku willing untuk bayar lah 45 juta pound lah. So kalau in term of euro dalam 53 juta euro. Sekarang ni MU double that price. MU bayar 100 juta euro so ataupun 85 juta pound. Bagi aku dia memang overpriced lah. Tapi still good player. Fan MU benar pun kan. Ramai kan kata ini overpriced lah. Kita overpay untuk player. Mereka overpay untuk Martinez. Mereka overpay untuk Casemiro. Mereka overpay untuk Anthony. Tapi still a good player lah. Untuk Man United punya side aku rasa ni not a good business lah. Not a good business. Pada aku 85 juta pound ataupun 100 juta euro ni adalah harga bila dia dah establish dan dia nak pindah ke bigger club. Contohnya dia nak pindah ke Real Madrid, dia nak pindah ke Bayern Munich, nak pindah ke PSG ke apa. Maksudnya macam at this stage of dia punya career, transfer untuk tahap ni harga dia tak boleh lebih 50. So harga 85 tu adalah bila dia pindah ke tertiary big club. So Man United big club lah kan. Tapi kalau hang sign dia 100 juta euro, hang nak jual dia berapa? So ni masalah bila hang sign player mahal. So aku tak ada anything against Anthony. Aku suka Anthony sebab aku cakap betul dalam Football Manager 2 game Football Manager aku beli dia. So aku tends untuk suka player yang ada aku dalam Football Manager. So aku macam root for depa lah untuk berjaya dalam real life. So aku nak dia berjaya in real life. Aku nak dia berjaya kat Man United. Tapi price tag ni, jangan kata price tag tak kacau emosi player. Hang tengok macam mana Maguire jadi macam mana. Hang tengok Pogba jadi macam mana. Okay, Pogba 80 juta signing kan. Dekat France kenapa dia establish kan? Sebab France, jangan kata sebab Kante je. Sebab tak ada price tag pun kat France. Sebab tu dia boleh rise. So bila dekat Man United ni harga 80 juta. So fan Man United pun payah nak protect dah. Kan? Fan Man United cuba nak protect dah, kata tak apalah dia tempat ketiga belum dia tempat kedua. Tapi bila hang sign player mahal ni, fan luar yang mata memandang ni kat social media, tunggu masa nak attack lah. Tunggu masa nak attack lah. So sama macam Maguire 80 juta kan. First bila dapat mistake Fan United protect dah, tak apa. So setakat mana lah hang boleh sama mana hang boleh protect player. So benda sama aku harap tak jadi kat Anthony lah. Tapi aku rasa kemungkinannya akan jadi. Sebab first kali Fan United of course lah akan protect dia. Dia adalah skillful player, bowler, boleh buat skill memang no doubt aku suka dia. Tapi the moment dia buat mistake, fan lain akan hentam kat social media. So dia kena strong mentally lah dekat social media yang tu lah. Tapi in term of Ajax tak mau lepas dia. Tapi aku rasa Anthony dah macam dia bagi tak Ajax awal dah dia nak pindah. Dia buat interview dengan Romano. Dia kata daripada awal dah dia abang nak pindah. Februari dia kata. So sekarang dia bagi 100 juta ke Ajax, still dia respectful untuk Ajax lah. Okay, tapi itulah Ten Hag at least happy lah dapat player yang dia nak. So yang tu lah. Nak kata situasi Ronaldo tak resolve lagi. Apa update untuk situasi Ronaldo lah? Ronaldo kata nak balik ke Sporting Lisbon Sporting Lisbon dan Napoli tak tahu. Napoli tu Osimhen lah. MU nak beli kan. Osimhen masuk, Ronaldo pergi sana. Lepas tu
macam MU banyak lagi gaji Ronaldo something like sikit-sikit ke something like that Tapi aku rasa kalau tu viable option ke kan. Sebab depa memang lacking dekat bahagian attacking kat striker tu. Dapat Osimhen solid player aku rasa. Osimhen ni solid player. Dengan cara gameplay MU pula aku rasa dia sangat masuk. So kalau dapat transfer tu pun solid lah. Dapat Aubameyang pun okey. Sebab dua-dua lebih kurang player yang sama. Tapi Jorge Mendes, agent dia still masih aktif lagi untuk shop dia around, tengah cuba cari alternatif, cuba solution. Tapi setakat ni aku tak dengar big name big club yang link dengan Ronaldo. Sampai dengar Napoli, dengar Sporting Lisbon ni macam desperate sangat lah. Agent dia cuba. Dia dah 2 game straight main dekat bench. And then sign Anthony lagi. Aku expect Anthony akan main right winger, Sancho akan main left winger. Di posisi striker adalah Rashford dan juga Martial lah aku rasa. So Ronaldo sebab tu dia tengah cari jalan keluar. Kalau dia tak dapat keluar kot, dia stay lah. Dia stay. And then another update untuk Man United, aku rasa ni tak konkret. Tapi since beginning of season, dengan kata Wan-Bissaka link dengan Crystal Palace apa semua, so aku expect kemungkinannya MU akan move untuk right back. And aku rasa mungkin Sergio Dest dia available, tapi cuma dia tak mau pindah ya. Kalau MU berjaya convince dia mungkin akan pindah, then Wan-Bissaka akan keluar on loan lah aku rasa. Okay, so next Chelsea, depa macam itu macam MU dengan Anthony, target depa yang lama adalah Fofana. Kali dah ada agree term semua. Apa sekarang tengah tunggu medical dia pun tak silap aku Chelsea hantar dia pergi New York tau buat medical. Sebab kan season lepas dia ada patah kaki ke apa something like that. Chelsea nak check betul-betul. So sebab nak buat investment yang besar 75 juta including add-on semua tu. So tak lama lagi dia akan jadi another Leicester player yang jadi Chelsea player. Fofana, so, aku rasa solid player, sangat-sangat tak bagus. Tapi price tag tu mahal juga season ni memang hang tengok banyak team splash betul-betul banyak team Premier League splash betul-betul untuk player. Tapi Chelsea ni daripada awal season kita dah cakap depa akan ada masalah dekat bahagian defensif. Depa akan ada masalah untuk beli pengganti Rudiger. Lepas tu masa tu Azpilicueta nak caw. Lepas tu masa tu Christensen nak caw. Masa tu Alonso nak caw. So memang bahagian defensif tu nampak masalah gila daripada nak beli. Tapi bagi aku dah rectify kau dah. Dah sign Cucurella, dah sign Koulibaly, dah sign Fofana. Siapa lagi? Semua tu in terms of defensif. Tapi bagi aku lopong Chelsea sekarang ada kat in terms of attacking pula. Satu dekat striker depa, satu dekat midfield. Sebab bagi aku Havertz tak sampai tahap. Midfield depa kena pilih cari salah satu lah. Sebab bila hang tengok bila Kovacic dengan Kante injured, midfield depa macam lopong tak boleh buat apa. So Gallagher mungkin kena loan satu season lagi. Nampak macam dia tak sampai tahap lagi. So aku harap Chelsea target seorang striker, seorang midfielder. So Fofana dia masuk Chelsea, aku acknowledge mahal, tapi aku rasa good move untuk dia punya side lah. Aku harap dia boleh grow. Sebab first kali dia main alongside Thiago Silva dan juga Koulibaly. Dua antara one of the best centre back dalam masa prime ni dalam masa depa early 30s tu memang class defender. And even Thiago Silva sekarang umur 38 still main dalam Premier League lagi, menang Champions League tu. So aku rasa good lah untuk dia improve in terms of defending. And then in terms of responsibility pun tak banyak sangat sebab Chelsea main 3 centre back. So dia tak harap sangat lah kat dia. Kalau 2 centre back mungkin ada tendensi untuk buat banyak mistake kan. So aku rasa good move lah ke Chelsea. Dia sebab good move satu lagi sebab dia nak elevate career dia ke next level lah. Sebab hantar kat France, kat World Cup kat France, dia packing order dia bawah je kan. Saliba ada, Kipembe lagi apa semua tu, kira banyak lagi player France yang solid yang boleh main dekat World Cup. Jadi kalau dia duduk kat Leicester, aku rasa Disham tak tengok sangat kan. Dan jadi bila dia pindah kat Chelsea tu, dia jadi macam mata dia ada Disham ada tengok sikit lah dia. Okay, so situasi Aubameyang minggu lepas dia nak kata dekat dah. Price pun Barca sanggup accept cut price dalam 20 juta pound ke ataupun 18 juta pound cash kan. Tapi tiba-tiba Aubameyang pula dengan Chelsea kontrak breakdown, tak setuju dengan kontrak, tak tahulah gaji ke apa. So sekarang ni aku rasa transfer ni tak boleh progress dengan cepat lah. Sebab dengar semalam kata Aubameyang kena rompok. Aku rasa kalau disebabkan kes kena rompok tu dia akan accelerate actually. Accelerate akan accelerate untuk dia pindah pada Barca. Cepat-cepat pindah pada Barca So possible kok. And nak kata Chelsea masih
ada news dalam 4 hours ago kan, kata Chelsea ada second thoughts on Aubameyang. And ada juga Nizar Kisela kata dia expect untuk Aubameyang sign dengan Chelsea pada penghujung day. So tu dalam last 2-3 day ni memang akan expect news on Aubameyang sebab Chelsea still nak kena sign striker. And then disebabkan ada satu outgoing di posisi winger iaitu Callum Hudson-Odoi. Finally dia dapat pindah juga daripada Chelsea. Dulu nak pindah ke Bayern Munich, kena tarik balik. So nak pindah, tapi sekarang ni dia pindah ke Leverkusen. So aku rasa good move lah untuk dia elevate ke career dia. Leverkusen not with buy option, tapi Chelsea tak bagi. Hampir-hampir dah transfer ni broke down, tapi agent kata ambil dulu kan. So aku rasa Hudson-Odoi mungkin akan improve banyak kat Leverkusen, sebab Leverkusen ni player dia banyak player muda. Banyak player muda. So tadi hang kata Chelsea perlukan seorang midfielder. Tengok kata dia yang pergi London pak. Biasanya. Ada. Aku rasa kalau dia pindah Chelsea lah. Sekarang ni nampak macam Chelsea yang boleh nak offer dia Champions League football. Chelsea ada fund nak offer kat Barcelona. Kira positive side sekarang semua ke Chelsea lah kalau dia pindah lah. Kalau Frankie dia biar. Tapi kata rumus yang paling baru-baru ni adalah memang dia pergi London, tapi dia pergi untuk cuti, and dia possibly akan stay kat Barca kan. Tu lah dengar kata Barca pun tengah final talks dengan dia untuk pay cut. Situasi Anthony Gordon setakat ni aku rasa negotiation macam broke down. Sebab harga mahal kan. Sebab harga mahal. So Lampard cakap kat press conference 100 juta kan. Gila betul Lampard. Memang legend Chelsea. Dia betul-betul tak mau pergi. Tapi cuma kesian kat Anthony Gordon lah. Kan, dia ada chance untuk further career dia. And Everton pun perlukan duit kot. So mungkin dia tak sempat cari replacement kot. So kalau aku 60 aku ambil lah. Kan, 60 aku ambil. Okay, so next aku nak update pasal Liverpool. Finally setelah berapa lama kita tak buat transfer berkaitan dengan Liverpool, hari ni ada update untuk Liverpool. Last week sebelum game dia pemenang 9-0 tu, Klopp kata I'm wrong, you are right. Fan bunyi lama dah kita Liverpool perlukan midfielder. So dia kata kita little bit short dalam midfielder, dia mengaku. So depa tengah proses cari midfielder sekarang, and dia tengah instruct scout dia ke analytical team dia untuk cari. And dia kata even now still sekarang kita masih kena cari the right player. And bukannya kena cari panic buy ke apa, tapi still player yang depa sign tu bukannya player yang kata apa compensate sikit ke apa, tapi kena still the right player. So first nama yang aku dengar adalah Sander Berge daripada Sheffield United, tapi Liverpool echo paper yang tempatan Liverpool dah kata deny dah transfer tu. Tapi aku still nak macam berita profile dia, sebab dulu Arsenal pernah kena link dengan dia sebelum sign temu Partey. Sander Berge ni adalah Norway player, main dengan Odegaard, main dengan Haaland, dia main kat Sheffield United. Harga dia beli 22 juta daripada geng, mahal agak. So geng percaya kat dia, geng slap 35 juta pound release clause kat dia. So sekarang ni sebabkan Sheffield United tak berjaya untuk promote, depa kalah playoff lah. Depa nak at least 22 lah. Janji balik modal lah, transfer investment depa tu. Tapi Liverpool echo dah deny rumours ni. And kicker, surat khabar daripada Jerman, kicker kan, link pula Liverpool dengan Konrad Laimer. Konrad Laimer adalah midfielder Red Bull Leipzig, Austrian midfielder. Sepanjang season, sepanjang sama transfer window ni, link dengan Bayern Munich je. Tapi Bayern Munich tak trigger transfer price tu sebab kontrak dia tinggal setahun. So next season dia available for free. Aku suka dia versatile defensive midfielder. Aku rasa at one point tu dia pernah main fullback untuk Red Bull Leipzig. So disebabkan kontrak dia tinggal setahun, harga dia dalam 25 je dia berkata, 20 ke 25. So far as of today kita rekod hari ni, dia adalah nampak the viable option sekali lah untuk Liverpool. Nama-nama lain tak dengar lagi. So kalau tak dengar nama lain, aku expect Liverpool untuk move untuk dia lah. Okay, so next Arsenal. Okay, Arsenal dah clear Nicolas Pepe ke Nice. So siapa pengganti winger ni? Tak dengar Tak dengar tu masalah. Tak dengar siapa langsung kan. Apa kata Pedro Neto, tapi aku rasa Wolf akan minta mahal sangat. Tak viable untuk Arsenal nak bayar. Arsenal sanggup bayar 30-35, Wolf minta 50, mahal sangat. Kalau aku pun tak nak, sebab 50 million tu, bila hang beli player 50 million, dia kena main lah. Dia tak boleh duduk kat bench, betul tak? So Pedro Neto aku rasa takkan dapat. Another target lama, Tielemans pun kata Edu tak sanggup nak bayar dia punya kontrak, sebab kata mahal sangat juga 35. Tapi kontrak dia tinggal lagi setahun saja pun, aku nampak logik kat situ. Tapi midfield lopong kalau tak ada Partey kan. So ketak sikit lah. Maybe kalau Zaka injured ke apa, Zinchenko masuk midfield, Tierney main kiri. Tapi dia kena, Arteta kena buat magic sikit lah kat situ. Tapi transfer in tu
bukan kita saja je lah tak tahu. Si Ornstein pun tak tahu, si Romano pun tak tahu, siapa pun tak tahu ni. Mana tahu London apa Dior main London tu sebenarnya nak jumpa tak tahu, mana nak tahu. So aku masih Ni hang kalau dia kata terima mahal, hang dia murah ke? tak, Dior tak apa lah kalau hang dapat profile macam tu. Sanggup banyak 60 lah tapi 60 pakai etor pun tak sanggup. tapi pakai itu rugi oi, terlepas kat OSM. Aku tak faham bai. Kenapa macam mana Arsenal tak try? Pakai itu tu boleh dia boleh main tengah. Dia boleh main kanan. False nine pun dia boleh main. So aku tak tahu siapa tak mau dia. So rugi sangat-sangat. Tapi Arsenal memang perlukan at least 2 player lah. Satu hang kena ada backup dekat Saka, sebab Saka nampak macam memang dia penat teruk dah ni. Lepas tu hang kena ada backup untuk Partey. So backup untuk Saka, aku dengar kata nama yang agent tengah ship out Asensio, Marco Asensio. Okay, first kali Marco Asensio ni towards the end of deadline window lah. And dia tukar agent. Dia pergi ke Jorge Mendes. Jorge Mendes ni kita tahu lah yang agent yang dok banyak solve masalah Liverpool, masalah Wolves tu, player Liverpool tu. Terus Jorge Mendes lah. So Jorge Mendes sekarang ni game itu Wolves main tu dia ada kat stadium. So sekarang ni Jorge Mendes ada dekat UK. And sebab tu lah dia link Asensio dengan Man United, dengan Arsenal. And pendapat aku pasal Asensio, aku okey Asensio ni. Aku suka dia. Ya, tapi cuma aku tak suka dia profile dia lebih kurang Odegaard, profile dia lebih kurang Fabio Vieira. So Arsenal dah sign Fabio Vieira dah. Aku okey Asensio ni. Sebab harga confirm okey memang. Sebab kontrak tinggal setahun. 7 juta je. Kontrak tinggal setahun je kan. Kalau aku rasa maksimum pun kalau kata Real Madrid demand pun 25 lah. Tu paling mahal lah. Paling mahal lah. Tapi aku tak apa suka bila hang sign Asensio ni, dia bukan natural winger yang laju macam Saka lah. So bila hang sign dia hang expect macam tahu wide playmaker. Tapi hang dah ada Fabio Vieira dah. So tu masalah dia. Tapi aku nampak lah sebab aku tak dengar nama winger lain. Jeremy Pino pun aku tak dengar. Pedro Neto aku rasa tak boleh dah. So kalau Arteta pening tiba-tiba dia sign Asensio, ya aku tak tahulah nak kata macam mana. Ismail Sarr. Tapi kalau aku Ismail Sarr aku nak. Tu apa pasal? Kenapa tak try? Kan Newcastle pun dah sign awal lane. I mean aku rasa dia ready untuk jadi backup untuk Saka. 25 dia okey lah. Okey dia dah main Premier League 2 season dah. Tapi tak ada orang try saya. Tak ada orang try, tak tahulah mungkin towards the end of the window. Yang tu lah. Daripada kita tak Arsenal kena sign 2 player. Sekarang ni nampak macam kemungkinan tak sign terus pun ada. Tu pasal sebab Romano kata Arsenal lambat sangat. Tak tahu. Aku rasa tak sign aku rasa. Tapi tak tahu lah. Rugi lah tak sign. Tak sign je. Sebab tiny lah aku rasa macam Arsenal macam boleh nak at least menang 1 piala season ni. Kalau hang sign player tu nampak ready lah untuk cover sampai masuk ke Champions League, untuk fight for Champions League spot. Sebab yalah hang tengok minggu ni pun dah main, Sabtu lepas main. Betul hari Rabu main, Partey injet, Zinchenko injet. Weekend depan nak main lagi. So nak sampai ke World Cup ni memang kami banyak game lah. Betul. So aku mungkin Arsenal tengah tunggu untuk Leicester drop price for Tielemans. Aku rasa news keluar itu Arsenal nak sanggup banyak dalam 25, bawah daripada 25. Kan? Hang tak dapat Tielemans bawah 25 aku beritahu kat hang. Tapi aku rasa depan Leicester dah dapat Fofana, payah nak dapat Tielemans tu. Okay, in term of going, Maitland-Niles pandai ada suitors lah. So banyak pula tu, Tim Forest nak beli dia, Bournemouth nak beli dia. And aku rasa among that yang biggest club berminat dengan dia Southampton lah. Tapi masalahnya Arsenal nak lepaskan dia secara permanent. Tapi kalau nak loan dia, tak apalah, janji dia boleh lepas. Satu lagi Bellerin lah, aku expect dia makan belah. Cuma satu aku tak suka, kontrak termination lah, free. Okay, yang tu Arsenal. Okay, any updates lah untuk kelab-kelab lain? Former target Arsenal, Alexander Isak. Macam mana dia dapat masuk Newcastle lah. Harga dia player, sangat-sangat good player. Tapi best season dia pun 2 season lepas lah bagi aku. 2 season lepas. Season lepas dia macam injury bos semua, lepas tu goal scoring record dia tak curi. Tapi kita tahu potential tu dia ada kan. And Newcastle beli pun tak trigger release contract dia like murah lah tak silap aku. Release cost dia dalam 70 juta. So aku rasa dalam 65 itu mahal juga, tapi lower than release clause dia lah. Tapi still mahal lah. Apa Isak ni kita tahu player dia macam mana. Dia memang bagus striker yang boleh ada potential. Tapi tengok Newcastle boleh breed, Eddie Howe boleh breed dia untuk jadi next level punya player lah. Aku tak setuju Newcastle bayar harga tu lah. Sebab kena ingat season lepas dia skor 4 biji ke 5 biji lah. Season yang dia perform tu season yang Euro tu. Dia perform dia dengan Real Sociedad 19 gol lah dalam Liga. Lepas tu pergi Euro,
balik-balik 17 last season tak jadi 4 gol 5 gol lah. So sebab tu Arsenal pull out kan. Nak kata Arsenal masa panik terlepas dari Vlahovic tu, Sociedad offer. Tapi Sociedad not 70 juta. So Arsenal pun tak mau. Newcastle pergi sanggup. Dia good player lah kan. Tapi dia kena slowly lah. Last season skor 4-5 gol. Aku tak cukup lah. Okay, so next West Ham United. Aku nak cakap pasal macam mana mereka boleh sign Lucas Paqueta. Mula-mula aku ingat main-main lah. Mula-mula aku ingat mereka test water lah. Cuba-cuba lah. Tiba-tiba bid rejected. Try sekali lagi. Tapi ada problem apa kat Paqueta? Sebab kata City berminat, Arsenal berminat. I mean, kenapa tiba-tiba West Ham yang dapat? Sebab aku dengar kata Moyes kata memang mereka dah bid banyak player. Moyes kata press conference dia kata sampai dia tak ingat dia beat siapa sebab banyak sangat West Ham beat. So bila nak dengar nama Lucas Paqueta dia terkejut lah. Sebab dia big name player. Sebab dia orang expect dia masuk dalam top 4 team in mana-mana liga kat Europe lah, top liga. Tapi in the end dia pergi West Ham, good player. Tapi aku terkejut lah dia pergi West Ham tu ya. Yalah, West Ham sanggup bayar. Tu the point dah. West Ham sanggup bayar. Aku rasa West Ham firstly dia bid 40 juta euro, 45 juta euro. Tapi Lyon nak 60 juta euro, which is equal to like 55 something like that. Yang tu memang harga yang Lyon ikut untuk Arsenal lah. Sebab Arsenal tak mau. Aku rasa lah pasal apa West Ham boleh sign Paqueta ni, sebab mereka expect Declan Rice untuk pindah season depan. Sebab kalau hang tengok balik transfer business West Ham and totalnya sampai sekarang aku rasa dah lebih 120 ataupun 150 macam tu. So West Ham tak pernah spend banyak macam ni. So untuk kelab yang tak main Europa League, yang tak main Champions League, depa main Europa Conference League lah. Tapi depa sanggup invest besar macam ni. Aku rasa lah sebab depa expect Declan Rice untuk pindah next season. Declan Rice next season kontrak tinggal setahun je. And aku expect West Ham akan lepaskan dia. Tidak West Ham nak lepas dah season ni. And West Ham nak lepas season ni, dia nak pindah season ni. West Ham offer kontrak dia berapa? 10 tahun ke 8 tahun tu. Tapi aku tahulah dia nak pindah dengan harga yang berpetan. Sebab tak mau lah jadi macam Maguire, harga mahal kan. Hari tu kontrak depa quote dah sampai 150 lah. Kan. So kalau next season aku rasa harga dia 80 million ke bawah lah. Kan. So sebab itulah duit Declan Rice tu dia boleh sign banyak player season ni. Tu aku rasa lah, Okay guys, setakat ni saja review transfer window untuk hari ni. Hari ni adalah 29 hari bulan. So jangan lupa deadline transfer window adalah 1 September. So sehari selepas Merdeka, kalau waktu Malaysia lah 2 September pukul 6 pagi. So jangan lupa untuk check out channel Jugaro TV. Hari-hari kami akan sembang pasal transfer lah. So kalau siapa tak tengok lagi video EPL review, kalau hampa tengok video ni dulu, pergi check out. Sebab hari ni kami post 2 video. Jangan lupa untuk subscribe channel Jugaro TV guys. Post 2 video. Kalau tak subscribe memang tak tahu lah. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and bye.